Kasih nombor Vini. Siapa? Halak. Aku pun cek dari Vini. Aku pun cek dari Vini. Ya, kita rasa gila lah. Kita nak punya 6 tahun. Aku sana battle sekarang. Pala sendam. Okay, first battle. Ready, set. Ready, set. 3, 2, 1, go, shoot! Down, oh. Wow, so cool, second battle. Dahal. Tukul. Ready, set. 3, 2, 1, go, shoot. Eh, dah pada pilih lah. Pilih color je lah. Aduh, aduh. Sedang glowing light. Be flat lah. Bola bang. Kim, terbalik dah Kim. Dari doa abang apa ya? Bola bang 4.5 ha? 4.5 ha? 4.5 ha? Akil lama siaga? Lek, akil lama siaga? Akil lama tu. Oh my god. 4 tu besok kan gue kalah nih guys. Mak, kah, enggak getah depan ya, kah? Apip, apip sepuluh. Lambat gila, mak. Si dek dah menang. Sak biru, sak biru, sak biru. Man, sak biru, man. Weiman, weiman lagi. Oh, man. Ya. Sak, sak biru, man. Ambil dulu, bayang. Beli tu lah. Bayang tu mula, bayang tu mula. Malas, enggak lama-lama. Ini syak, itu dia. Udah, Ya, ya.